Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nabila Daud dari Jom Channel iB Live. Rentasan berita hari ini. bersama kami pada jam 6 petang hingga 12 malam setiap hari untuk mendapatkan isu-isu politik semasa yang tepat, telus, adil dan bebas. Jangan lupa untuk follow, like dan share FB kami dan subscribe kami di YouTube channel. Moving forward, sharing a new experience. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nabilah Daud dari Jom Channel FB Live. Rentasan berita hari ini. Persempadanan semula SPR adalah agenda politik. Pelikkah Tun Mahathir cuba betulkan kerosakan lampau. 1MDB Singapura bertindak lagi Malaysia masih bungkam. Malaysia harus kembali sebagai negara Islam contoh. Persempadanan semula SPR adalah agenda politik. Cadangan persempadanan semula yang sedang diusahakan Suranjaya Pilihan Raya SPR terhadap 120 kawasan daripada 222 kawasan adalah agenda politik. Justru, Pembantu Perdana Menteri Tengku Sari dan Tengku Ahmad yang mendakwa pembangkang mempolitikkan cadangan tersebut oleh Suranjaya Pilihan Raya langsung tidak boleh diterima. Pihak yang mencadangkan persempadanan semula dinaungi parti politik, pihak yang mengkritik parti politik dan badan pengkaji politik. Pihak yang bertanding dalam pilihan raya umum nanti adalah parti politik, pihak yang memilih dipengaruhi oleh pegangan politik masing-masing. Jika memang maka kemenangan itu adalah kemenangan politik. Seluruh proses pilihan raya sehingga pemenang mengangkat sumpah di Dewan Undangan Negeri atau Parlimen adalah melibatkan permainan politik, seni politik dan sains politik. Bagaimana boleh timbul mempolitikkan persempadanan semula? Kemenangan yang diperolehi melalui tipu helah persempadanan semula bukan kelicikan berpolitik tetapi satu jenayah penipuan terhadap hak rakyat yang menjadi pemilih. Pengerusi Amanah Wilayah Persekutuan Dr. Muhammad Hatta Ramli menjelaskan persempadanan semula itu bertujuan untuk menyusun semula dan mengagihkan semula pengundi agar mendapat pengagihan adil di kalangan pengundi. Penyusunan semula itu bagaimanapun perlu dibuat dengan pelencongan sempadan yang boleh diterima antara kerusi luar bandar dan bandar jelasnya. Peralihan kumpulan etnik tertentu dari satu kerusi ke kawasan lain sangat jelas dalam proses persempadanan semula ini. Dengan itu mencipta sempadan perkauman baru bagi kerusi terbabit. Mewujudkan lebih banyak kawasan pilihan raya besar dengan lebih 100,000 pengundi bagi setiap kawasan tidak selaras dengan prinsip satu pemilih, satu undi. Katanya, Lapor The Malaysian Insight 19 Disember 2017. Sokongan perlembagaan untuk melakukan persempadanan semula bukan tiket untuk melaksanakan agenda tersembunyi yang memihak kepada parti pemerintah. Contohnya, SPR memilih untuk tidak membetulkan kawasan pilihan raya Parlimen di Selangor seperti Sabak Benam, 37,126 pengundi dan Sungai Besar, 42,833 pengundi apabila saiz kawasan rata-rata di negeri ini adalah 94,469 pengundi. Pakar Strategi Bersatu Dato' Dr. Rais Husin juga merasakan persempadanan semula ini tidak mencerminkan fasa-fasa satu pemilih satu undi. Itulah persamaan terbaik dalam demokrasi tetapi anda tidak boleh mengharapkan asas-asas seperti itu dari orang-orang yang bergantung kepada penipuan untuk kekal berkuasa. Penyusunan semula ini dilakukan untuk memihak kepada Barisan Nasional dengan mewujudkan lebih banyak kerusi mengikut bangsa, kata bekas pemimpin AMNO itu. Pengarah Eksekutif Pusat Ilham Hisamuddin Bakar bersetuju bahawa persempadanan semula diperlukan kerana perubahan demografi, ekonomi dan geografi sejak tahun 2003. Tetapi, beliau melihat pengagihan kerusi masih tidak seimbang sehingga prinsip satu pengundi, satu undi terjejas. Apa yang dipertikaikan di sini adalah bahawa penyusunan semula semasa tidak mematuhi prinsip satu pemilih satu undi. Adakah SPR tidak mengambil kira faktor ini apabila ia membuat cadangannya? Soal kemudian dipetik The Malaysian Insight. Persempadanan pada tahun 2003 juga membuktikan bagaimana SPR menyumbang ke arah Gary Mendering dan salah pengagihan untuk membantu parti pemerintah dengan memecah kerusi majoriti Melayu yang dilihat sebagai pro pembangkang berikutan pilihan raya 1999 katanya. Dan sekarang apabila pilihan raya umum ke-12 dan pilihan raya umum ke-13 menunjukkan bahawa campuran dan majoriti kerusi Cina adalah pro pembangkang, SPR sekali lagi menggunakan strategi yang sama untuk memecahkan demografi ini bagi membantu kerajaan, kata Isamudin. Walaupun menghadapi pertandingan tiga penjuru, hasil persempadanan ini mungkin lebih buruk bagi AMNO jika penyokong tegang mereka beralih kepada Parti Perbumi Bersatu Malaysia Bersatu. Sesiapa pun tidak boleh membuktikan persempadanan semula ini bukan agenda politik. Pelikar Tun Mahathir cuba betulkan kerosakan lampau. Naib Presiden PAS Datuk Muhammad Aman Ni Abdullah percaya Tuan Dr. Mahathir Muhammad akan terus melakukan pelbagai tindakan pelik demi meraih sokongan menjelang pilihan raya umum ke-14. Semua itu politik terdesak yang ditunjukkan Dr. Mahathir kerana kita nampak beliau sudah tidak tahu lagi cara untuk mendapatkan sokongan. Berdasarkan pengalaman kita, Dr. Mahathir ini dilihat boleh buat apa sahaja. Mungkin dekat PRU ke-14 ada benda-benda lain lagi yang pelik akan keluar. Katanya kepada media selepas program ceramah PAS di Kampung Lundang, Kota Baru baru-baru ini. Mengulas mengenai pendirian terbaru Dr. Mahathir yang mahu Datuk Sri Anwar Ibrahim dibebaskan dari penjara, Muhammad Ammar berkata, rakyat sedia maklum Tun Mahathir bertanggungjawab membawa Anwar ke penjara. Saya percaya rakyat sama sekali tidak akan terpengaruh dan terpedaya dengan politik Dr. Mahathir ini. Dia singkirkan Anwar, zaman Pak Lah. Dia angkat Najib, sekarang dia lawan Najib. Dr. Mahathir ini dia berlawan dengan kerosakan yang dibuatnya dulu. Ujannya di Petik Malaysia kini 19 Disember 2017. Siapakah yang pelik? Baru-baru ini Presiden PAS Datuk Sri Abdul Hadi Awang menegaskan parti itu akan bertanding lebih 130 kerusi parlimen bersama dengan gagasan sejahtera bukan dengan Barisan Nasional atau Pakatan Harapan pada pilihan raya umum ke-14 akan datang. Apa yang penting setelah kita berazam bertawakal kepada Allah, ahli-ahli mesti patuh dan taat katanya dalam video yang dimuat naik di halaman Facebooknya kemarin memaparkan ucapan beliau dalam program Countdown 100 Hari PRU14 di Marang Terengganu hujung minggu lalu. Apa yang penting, insyaAllah, bila raya kali ini, akan bertanding sebanyak-banyak kursi. Kerana PAS akan bersama dengan gagasan sendiri. Bukan dengan Barisan Nasional. Bukan dengan Pakatan Harapan. PAS dengan angkatan dia sendiri. Oleh kerana itu percayalah. Bagi negeri Terganu kita akan bertanding semua kawasan. Calon PAH tak InsyaAllah. Tak ada lagi calon parti lain. Tak ada lagi calon parti lain. Bagi negeri Terganu akan jadi begitu. Seluruh negara kita akan usaha. Kali ini insyaAllah kita akan bertanding seboleh bolehnya lebih dari 130 kerusi parlimen. Insya-Allah kita akan menang. Ini. Akan diusahakan. Menang kalau itu cerita lain. Apa yang penting setelah kita berazam, bertawakal kepada Allah, ahli-ahli mesti patuh, mesti taat. Mesti taat. Cerita perang Uhud, mengapa tewas perang Uhud? Kerana tak taat. Tak taat pada arahan kepimpinan. Ini perkara yang sangat penting kena taat kerana pemimpin-pemimpin dia melihat dari atas melihat segala sudut dan segi Terdahulu, PAS mewar-warkan akan meletakkan calon di 100 kerusi parlimen dan yakin akan memenangi sekurang-kurangnya 40 kerusi. PAS juga yakin dapat memerintah di lima negeri di Semenanjung iaitu Kedah, Kelantan, Terengganu, Perak dan Selangor. Selebihnya boleh ditakbir oleh AMNO. Kalau sekiranya PAS ingin memerintah negara, mengapa tidak bertanding 222 kerusi parlimen seperti yang akan dilakukan oleh Barisan Nasional dan Pakatan Harapan? Jika bertanding 130 kerusi, selebihnya sebanyak 92 kerusi itu untuk dilepaskan kepada siapa? Berdasarkan kiraan asal PAS bahawa dengan bertanding 100 kerusi, menang 40, maknanya PAS sendiri telah membuat pengiraan kebarangkalian menang sebanyak 40%. Oleh itu, jika bertanding 130 kerusi parlimen, kebarangkalian PAS menang hanya 52 kerusi parlimen. Dengan kemenangan 52 kerusi parlimen, bagaimanakah PAS mahu membentuk kerajaan dan meletakkan Presiden PAS sebagai Perdana Menteri? Tidakkah ini sesuatu yang lebih pelik? Tun Mahathir bukan seorang pemimpin yang sempurna Beliau pernah mengambil keputusan yang silap sehingga ada pihak yang masih terasa sehingga kini. Tetapi kita juga harus mengaku bahawa beliau juga berjasa kepada negara pada zaman pentadbirannya. Sebagai seorang negarawan, beliau boleh hidup senang lenang di rumah menikmati wang pencen. Sekali-sekala beliau akan memberi ucap tama di mana-mana majlis berprestij antarabangsa. Tetapi beliau enggan berhenti kerana melihat segala usaha menjadikan Malaysia negara maju berpendapatan tinggi nampaknya tidak kesampaian. Nama baik negara rosak kerana skandal 1MDB sehingga digelar negara kleptokrasi. Rakyat menderita akibat menanggung kos sara hidup tinggi kerana kerajaan mengenakan GST dan menarik balik subsidi barangan utama minyak, beras, gula dan lain-lain. Jika Tuan Mahathir melawan untuk membetulkan kesilapan lampaunya, apa yang pelik sangat? 1MDB, Singapura bertindak lagi Malaysia masih bungkam Bank Pusat Singapura berkata selasa lalu bahawa pihaknya telah mengeluarkan lebih banyak larangan keuangan dalam siasatan One Malaysia Development Berhad, 1MDB. Lapor Channel News Asia 19 Disember 2017. Pihak berkuasa monetari Singapura MAS berkata ia mengeluarkan perintah larangan seumur hidup terhadap bekas pengurus bank BSI Yeo Jiawe dan perintah larangan selama 3 tahun terhadap ketua pegawai eksekutif CEO NRA Capital Kevin Skule. Kedua-dua arahan berkuat kuasa pada hari Isnin 18 Disember 2017. Ia disiasat oleh Jabatan Hal Ehwal Komersial mengenai perkara yang berkaitan dengan 1MDB dan disabitkan dengan beberapa tuduhan termasuk pengubahan wang haram, penipuan dan mengganggu saksi semasa siasatan. Beliau dijatuhi hukuman penjara selama 4 tahun setengah pada Julai lalu. Mas berkata perintah larangan itu menghalang Yo daripada menyediakan apa-apa pasaran modal dan hikmat nasihat kewangan. Beliau juga tidak akan dapat mengambil bahagian dalam pengurusan bertindak sebagai pengarah atau menjadi pemegang saham utama mana-mana pasaran modal dan firma hikmat nasihat kewangan di Singapura tambahnya. Kevin sekali adalah CEO NRA Capital syarikat yang telah dilantik untuk melaksanakan penilaian terhadap Petro Saudi Oil Services. Mas berkata ia mendapati bahawa Kevin Scully telah gagal memastikan penilaian NRA Petro Saudi Oil Services dilaksanakan dengan teliti, penghakiman dan objektif yang wajar. Pihak berkuasa Singapura memutuskan untuk terus mengeluarkan perintah larangan terhadap Kevin Scully selepas mempertimbangkan representasi bertulisnya dan fakta yang relevan. Perintah larangan itu menghalang Kevin sekali daripada menyediakan sebarang khidmat nasihat kewangan dan mengambil bahagian dalam pengurusan bertindak sebagai pengarah atau menjadi pemegang saham utama mana-mana firma khidmat nasihat kewangan di Singapura kata MAS. Dengan tindakan terbaru ini MAS telah mengeluarkan arahan larangan terhadap 8 orang yang terlibat dalam pelanggaran undang-undang berkaitan dengan 1MDB. Projek kesayangan Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib Razak yang beliau menjadi pengerusi lembaga penasihatnya telah menyebabkan 1MDB menjadi subjek siasatan pengubahan wang haram di sekurang-kurangnya enam negara termasuk Switzerland, Singapura dan Amerika Syarikat. Media luar negara melaporkan putera Turki pengasas bersama Petro Saudi. Syarikat yang terlibat dalam skandal 1MDB adalah salah seorang daripada 11 putera Arab Saudi yang ditahan oleh pihak berkuasa Arab Saudi kerana tuduhan rasuah. Reuters pula melaporkan pendedahan Peguam Negara Amerika Syarikat Jeff Sessions bahawa hampir separuh daripada kutipan hasil rasuah bernilai 3.5 bilion US dollar, kira-kira RM14.3 bilion yang telah dirampas oleh kerajaan Amerika Syarikat datang dari saman sivil berkaitan 1MDB. First, We have seized or restrained 3.5 billion worth of corrupt proceeds involved in money laundering offenses. 3.5 billion Tindakan itu berkaitan dengan dana kekayaan negara Malaysia yang dikenali sebagai 1MDB, kata Sessions dalam ucapannya di Global Forum Global on Asset Recovery di Washington DC pada Isnin 4 Disember lalu. Pegawai 1MDB didakwa melakukan pengubahan wang haram lebih daripada 4.5 bilion US dollar, kira-kira RM18.3 bilion secara keseluruhan menerusi urus niaga haram yang kompleks dan syarikat cengkerang dengan akaun bank di pelbagai negara seperti Switzerland, Singapura, Luxembourg dan Amerika Syarikat katanya. Hari ini Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ sedang berusaha untuk memberi keadilan kepada mangsa-mangsa skim yang dikatakan ini. Katanya, itulah sebabnya kita semua mesti berbuat lebih banyak untuk mempercepat permintaan bantuan perundangan bersama MLA. Walau bagaimanapun, rakyat Malaysia belum menerima lagi hasil dana 1MDB yang diselewing itu. Ini kerana ketiadaan MLA antara Malaysia dan Amerika Syarikat telah menyukarkan perolehan dana yang dirampas oleh DOJ Amerika Syarikat. Hanya ada satu cara sahaja untuk rakyat mendapatkan semula harta Malaysia yang telah diseleweng itu. Caranya ialah dengan mengundi pakatan harapan dan membentuk kerajaan baru yang mampu membersihkan Malaysia daripada kleptokrasi. Malaysia harus kembali sebagai negara Islam contoh. Seorang profesor undang-undang yang terkenal telah disiasat di bawah Seksyen 504 Kanun Kesesaan bagi kesalahan menghina dengan niat untuk provokasi memecahkan kedamaian. Profesor Dr. Syed Salim Faruqi itu disiasat ekoran daripada laporan polis yang dibuat terhadapnya oleh Institut Penyelidikan Strategi Islam Malaysia IKSIM berhubung tulisannya di Akhbar Desta Bertarikh 23 November 2017. Apakah yang tidak kena dengan tulisan profesor itu sehingga mengundang kemarahan IKSIM? Dalam tulisannya di Star, beliau mengulas mengenai dua institusi Islam di Malaysia, iaitu Jabatan Kemajuan Islam JAKIM dan IKSIM. Beliau berkata beberapa persoalan telah dibangkitkan mengenai JAKIM dari sudut keperlembagaan terhadap pihak yang mencadangkan bahawa agensi itu dibubarkan kerana perkara-perkara Islam adalah di bawah kuasa raja-raja dan jabatan-jabatan Islam mereka dan JAKIM tidak sepatutnya ikut campur tangan dalam urusan negeri. Untuk tujuan ini, perkara tiga dalam kurungan lima menyatakan bahawa Parlimen boleh dengan undang-undang membuat peruntukan untuk mengawal selia urusan agama Islam dan untuk membentuk satu majlis bagi menasihati yang di-Pertuan Agong dalam hal-hal yang berkaitan dengan agama Islam. Harus diingat bahawa di bawah jadual 9, senarai 1, para 4 dalam kurungan K, Parlimen Persekutuan mempunyai kuasa untuk menentukan undang-undang Islam dan undang-undang peribadi lain untuk semua wilayah Persekutuan, katanya. Beliau menegur kerajaan Persekutuan supaya mengekang pegawai agamanya meneliti anggaran belanjawan mereka yang berbilion ringgit dan menghormati rangka asal perlembagaan kita bagi menjaga kepentingan kesucian hubungan negeri dan persekutuan. Beliau melihat kenyataan Ketua Pengarah JAKIM bahawa JAKIM adalah satu-satunya entiti yang mampu memastikan bahawa Islam adalah menjadi agama persekutuan, adalah bersifat sensasi dan juga tidak menghormati yang dipertuan. Ulasan beliau mengenai Iksim pula merujuk kepada sebuah buku bertarikh 28 Mac terbitannya yang berpendapat bahawa sekularisme, liberalisme dan kepelbagaian budaya adalah elemen yang akan merosakkan agenda Islam dan memusnahkan kedaulatan negara. Walaupun rakyat Malaysia boleh memeluk agama-agama lain, bukan tugas negara untuk melindungi agama lain. Beliau terkejut apabila membaca bahawa keperbagaian budaya dilihat oleh Iqsim sebagai ancaman kepada Islam dan kepada negara. Pandangan Iqsim menggambarkan Islam sebagai agama yang tidak adil dan tidak toleran. Hakikatnya Islam adalah rumah agama intelektual dan budaya yang memiliki banyak bilik ujannya. Keperbagaian doktrin dan budaya wujud dalam masyarakat Islam walaupun pada zaman Nabi Muhammad SAW. Beliau merujuk kepada piagam Madinah yang dirundingkan dan digubal pada tahun 622 AD bersama puak jahiliah Arab, Kristian, Yahudi dan Muslim ke dalam komuniti bersatu, pluralistik dan demokratik. Piagam itu menjamin kebebasan imam dan hati nurani dan autonomi budaya dan undang-undang kepada semua agama dan puak. Menurut beliau, buku kecil Iksim mencabar keunggulan perlembagaan persekutuan ia menegaskan bahawa adalah satu salah tanggapan bahawa status Islam lebih rendah daripada perlembagaan. Ia menyatakan perlembagaan menyatakan dengan jelas bahawa agama Islam adalah agama persekutuan dan oleh itu salah satu undang-undang paling tinggi di negara ini. Syekh berpendapat Iksim memiliki pandangan revolusional tentang tempat Islam dalam struktur perlembagaan tanah air ini. Sesungguhnya Islam mempunyai kedudukan yang tinggi di bawah perkara tiga dalam kurungan satu sebagai agama persekutuan. Walau bagaimanapun Iksim mengelirukan atau menghindari perkara tiga dalam kurungan empat yang menyatakan bahawa tiada apa-apa dalam perkara ini melencong dari mana-mana peruntukan perlembagaan ini. Tegasnya, Kesalahan Syed adalah kerana beliau telah menjentik jahkim dan iksim dalam usahanya untuk mengembalikan Malaysia kepada tradisinya sebagai negara yang berkompromi, damai, toleransi dan ada rasa belas kasihan dalam Islam. Mungkin pandangan Syed Faruqi tidak semuanya benar dan kenyataan iksim tidak semuanya salah. Namun menggunakan PDRM untuk mencari kesalahan Syed Faruqi akan melebarkan lagi jurang perbezaan antara kepelbagaian intelektual dan budaya di negara ini. Rakyat mahu negara ini kembali menjadi negara Islam contoh dalam dunia yang pluralistik dan berbagai budaya. Sekian entasan berita hari ini, saya Nabilah Daud dari Jom Channel Abi Live. Layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Faiz Fazil, penulis buku Terkasih Bukan Rahmat. Saudara-saudara boleh mendapatkan serinan naskah buku ini di kedai-kedai buku dan juga melalui publisher Ilham Books yang mana maklumatnya ada di sini. Sila dapatkan tugas-tugas untuk ini dan selalulah layari Jump Channel.